Okay, kita tengok type of bond cleavage ataupun bond fission. So, kita nak break bond. So, yang pertama adalah homolytic cleavage. Yang kedua adalah heterolytic cleavage. Apa beza dia? Homo means same. So, maksudnya belah sama-sama. So, a bond break symmetrically. So, apa produk dia? Produk dia adalah free radical. Kita panggil sebagai free radical. So, contoh dekat sini. Cl bond Cl. So ini adalah Cl2. So saya buka bond dia. Dan macam mana free radical akan form bila kita treated dia under UV ataupun sunlight ataupun high temperature. So arrow yang kita akan guna dekat sini adalah half headed arrow. So kita ada dua jenis eh? banyak jenis sebenarnya. So kali ni kita nak tengok dua jenis saja. So type of arrow yang pertama adalah half headed so kepala dia separuh je so ini maksudnya movement of one electron only di mana kita nak splitkan bond itu kepada dua ok so dia akan start daripada tengah bond so kamu ambil tengah-tengah bond bawa satu arrow ke atom kanan bawa lagi satu arrow kamu nak tarik pada bawah pun boleh kamu nak buat tanda macam MACD pun boleh so satu lagi ke atom kiri So, ini maksudnya bond ini ada dua elektron. Kita simetrikkan elektron tu. So, satu elektron akan dapat kepada Cl ni. Satu lagi elektron akan dapat pada Cl ni. Dan produk yang kita akan dapat, setiap Cl akan ada satu dot. So, ini adalah dot elektron. Okay. Plus dengan Cl dot lagi satu. untuk yang Cl kedua. So, ini yang kita panggil sebagai free radical. Okay, so free radical. Inilah free radical datang daripada homolytic cleavage. So, lagi satu heterolytic cleavage di mana bond itu akan break unsymmetrically bermaksud bond itu kedua-dua elektron akan dapat kepada satu sahaja atom. So, forming produk dia, cation dan juga anion. So kita akan pakai arrow jenis arrow kedua iaitu full headed. So bila kita pakai arrow ni dalam mekanisme kita ada dua jenis arrow. So arrow half menunjukkan pergerakan satu elektron. Arrow full menunjukkan pergerakan dua elektron. So arrow kita akan start daripada tengah bawa ke lebih negatif atom yang lebih negatif ataupun more electronegative. Okey. So dekat sini saya bagi contoh HBR. So siapa lagi negatif? BR. So di sini more delta minus di sini more delta plus. So bond itu daripada tengah kamu ambil full headed. So bawa ke more negatif punya atom. So full headed. Okey. So apa produk yang kamu akan dapat? H kita akan hilang bond ini ada dua elektron. So, dua-dua elektron akan dapat dekat BR. H kehilangan elektron, so dia akan menjadi cation. BR, dia akan dapat dua-dua elektron, so dia akan jadi anion, BR minus. Okay, so inilah heterolytic cleavage. So, bond break unsymmetrically to form cation and anion. So, same thing here kat sini, bond ini antara C dengan O, so C dengan O, C lebih delta plus, O lebih, delta minus, so siapa akan dapat bond ini akan pergi ke arah oksigen ok, so pergi dekat oksigen, produk kita H3C plus charge ke ion, plus dengan OH minus ok, so kita akan dapat kation dan juga anion. Okey, so itu adalah jenis cleavage. So kita boleh dapat different type of species. So kita tengok pula reactivity ataupun intermediate yang kita dapat tadi kita panggil sebagai intermediate cation, anion dan juga free radical kita panggil sebagai intermediate sebab dia tak stabil dia boleh react lagi. So reaction intermediate yang kita nak tengok adalah free radical dan juga carbon cation sahaja. So ini kita panggil sebagai carbon cation. Jika ada carbon plus charge itu adalah carbon cation. Kalau semata-mata secara general, ini adalah cation. So, as long as carbon pegang plus charge, kita panggil dia sebagai carbocation. Free radical, as long as ada dot titik dekat situ, kita panggil sebagai free radical. So, ini kita nak refer kepada carbon sahaja. So, kita tengok species carbon free radical. Kita ada empat jenis. So, methyl free radical. Methyl free radical methyl free radical apabila kamu punya carbon dot kamu bond ada tiga lagi semuanya adalah hidrogen so dia pegang tiga hidrogen dan dia pula adalah free radical so ini kita panggil sebagai methyl free radical primary primary kita boleh teka So saya letak one prime kat situ. So primary bermaksud karbon kamu lekat kepada satu R group ataupun satu karbon lain, satu alkyl group lah. Dia adalah dot. So dua lagi adalah hidrogen. So ini adalah primary. Secondary bila karbon kamu yang ada dot tu lekat pada lagi dua karbon. Okey, itu adalah secondary dan seterusnya tertiary, eh sorry, tertiary, carbon, tiga-tiga dia bond kepada tiga carbon. So, dia adalah free radical. So, ini free radical yang kita nak kelaskan ni, kita tengok keliling dia. So, primary, eh sorry, methyl, primary, secondary, tertiary. Okey, so itu adalah free radical untuk carbon. Carbocation sama juga macam free radical Cuma kita gantikan Dot ini dengan plus charge So jika dia adalah metil Carbon kion. So plus charge dekat situ Yang lain semuanya Hydrogen Sama juga primary Plus charge dekat situ Dia pegang Satu karbon yang lain semuanya Hydrogen Secondary plus charge. Ada dua karbon attach dekat dia. Satu lagi hidrogen dan tertiary. Plus charge. Ketiga-tiganya adalah karbon ataupun R group. So, apa itu R group? Kita panggil dia sebagai alkyl. Eh? Ok, so relative stability kita bergantung kepada apa yang attach pada dia. So, ini C ini, kadang-kadang kita tak letak C. Kita gantikan dia sebagai R. Ok, so saya replace dengan R. Eh? R, R, R ini semua kita ganti dengan R sama juga ini R R, R saya letak C supaya kamu tahu starting dia adalah carbon so R apa yang disimbolikan dengan R ni adalah alkyl group so kita punya simbol adalah R so alkyl group itu adalah alkin yang menjadi substituent ataupun branching ataupun side chain dia. So kita kata ini carbon, betul ada lagi carbon sebelah dia itu kita panggil sebagai side chain. Okey ataupun substituent dia lah. Okey so itu adalah alkyl group. Apa peranan alkyl group ni? Alkyl group ni dia punya peranan dia adalah electron donating group. So dia akan donate elektron kepada yang pegang dot atau yang pegang plus charge ni. Okay, so itu kita panggil sebagai inductive effect. So inductive effect kita ada dua. Sama ada dia donate ataupun dia withdraw. So sekarang ni R donating. Dia donate elektron. So apa yang jadi bila dia donate elektron? Ini C dot ni dia tak stabil. So bila dia tak stabil, macam mana cara nak stabilkan dia? Kita akan donate elektron pada dia. So bila dia didonate elektron, dia akan bertambah stability. So sekarang ini tak ada siapa pun nak donate hydrogen, hydrogen, hydrogen. So, tak ada apa-apa effect. So, dia normal saja. Ini ada orang donate. So, dia semakin stabil. Yang ni, ada dua lagi yang tolong donate. Dia semakin stabil. Ini ada tiga yang tolong donate. Dia semakin stabil. So, bila dia stabil bermaksud dia boleh duduk sendiri dalam tempoh yang lama. Okay. So, increasing stability. Yang paling tak stabil, of course, methyl sebab dia tak ada apa-apa pun alkyl group yang attach pada dia kemudian followed by primary followed by secondary dan yang paling stabil adalah tertiary okey ini untuk free radical okey untuk free radical kalau kamu nak explain so alkyl group is electron donating group So electron donating group stabilize the free radical. So the higher increasing electron donating group increasing stability. Tak cukup ruang kat situ. So increasing the electron donating group increasing stability. Untuk kabel kaya pula sama sahaja. So dia memang electron donating group dia akan tolong stabilkan kation dengan free radical so rotation dia pun sama makin banyak alkyl group makin stabil so methyl primary secondary and tertiary so reason yang sama alkyl group is electron donating group so it Stabilize cat ion. Okay, saya titik kat situ. So, increasing number of electron donating group will increase the stability of carbocat ion. Okay, so itu je reason dia.